Mania! Hello everyone. Da, nengkamna nunai naga nai. Arone kosla, arone lana nai jeng da buat hanya itu. Mani, first orang nengkamna ekstrak kan jadi jeng nanti nih kuliah show. Mani, bisa ku program dong ada, free bisa ku ni program dong. Da jeng biang thang nai itu. Da, lego berdua ada. Bayang dang ni kari ku berdua bani. Da biu urik har jeng thasila jeng. Kasih sabri sabasal lang dang jeng. Da sasi lego, mabak kasih nih, dress kang kasih nih. Yuk. Hey Duke. Tuh sama Mus Haifan, Pak. Tuh. Mus Haifan tuh. Bagurum hun lain nane jam boleh. Neng kam jake. Ngam jake. Ngam jake na mali. Oi. Jeng da thangba thanse are neng thangmun nebu za haya neng thangmun dekhala ma thanse neng thangmun abnai lamai tha. Tuh hello everyone. Gibiyaw neng thangmun gani gudan video bo ko borawaw nai jaibai. Asa kalamu neng thangmun abui bo mojaini dong. Dah ni engkar baik jeng, dah kuliah sudah dari tangsi ada, nampak mana pernah lambat ha? Beri dong ni jeng na, ada macam ni ka? Beri dong ni. Hai. Hai. Cak saya. Bisa ku? Bisa ku? Aku baik. Wah saya. Ay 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 ay. Ush. Ush. Cakap ni. Tuh, jeng dah tangkas ni ada kuliah show. Dah naik saya mama program zaka sini, mana yang rindu aku mau di sini zaka sini, nak kena dengan. Dah jeng musa ini lor hancur. Dah naik yang kamu nak gus zaka sana ini akan hijab hijab beri naik akan ni. Semai deng. Hey, kodi kuna ada naik naik. Nah, sebab macam mana? Mungkin lain nenggu. Hit. Dah ni, mana yang terlepas fangka kena ni competition jangan nak dah. Nengkau mana naik nak ni? Beri dah preparation sila kasih na. Yo, dah bihun kah kena ini. Tahu mana berapa jali erks na? Mana jali je. Tahu bukan jali je puni. Hah lah, ayo. Nungah bet terlepas nungah actually bet mama share na. Oh, oh yang ni, baru dah nungah ni terlepas bayar stok. Terlepas bayar stok. Oh yang ni dah. Nai lah ni tahu bukan lah. Kita tahu tahu orang nungker. Malam berapa? Nomor sekarang ini nggak jahil lagi nih rumah siapa? Malas juga ya? Biasa saja. Hey, don't.
ane general musana jaga sana re da ane thamu na nai na da musla da je musla Tak tu nak time mama saya ni, soita saya ni, by dah zip ayah program macam nak cuci zip by, dah gas tanggal zip by dah ni makan si foto kipas gas ni, ribu foto season gas ni, ni by zip by, ufen dulu ni zing ni istitu, by dah biar foto kipas gas ni, dah, ni dah mula biju kuna ni, mama zaman kerja kumen bosu kumen kalam nak cerita, to jenis ni biju auto biksi ni zip by, mula biju kuna ni mula zaman malai kalam ni, ada cile logoran bawa ni, cile subscribe kalam nak kalam, to next video thapa ni logo ni guys. So keep loving, keep supporting, love you guys, see you guys.